kita nak pergi ke di sana dekat Ladbroke Grove. Kita nak ke Baker Street. Kereta api datang. Tepi. Kereta api datang. Berapa stop? Kereta tengok. Okay, kita dah sampai ke sini. Jom. Jom kita keluar dari Baker Street. Mana? Yeah. Oh, yeah. So, yeah. Itu semua universiti. Sayang, itu semua universiti tau. Itu semua universiti, Westminster University. Business school. So kita awal sikit. So kita tengoklah ni souvenir shop ni semua. Mama ada ni mama? Glass. Nak ada sikit je. Betul-betul dekat Benito Store sebelah. Kita nak masuk inline. Yes. Jom kita dah scan tadi tiket kita. Jom kita. Alamak, kena buka bag pula. Oh, kita potong queue lah. Kita ni fast track. Apa? Fast track. Masuk Benito Store. So, kita nak turun lift. Naik ke atas. Kita masuk. Sporting her iconic fuchsia tux. Absolutely stunning. Okay, another British star on the screen has just stepped on. Wow. Boy, Audrey. Itu dia artis paling popular 2024 di red carpet. We are live at Madame Tussauds London on the red carpet. Red carpet dekat ni tu, dekat London tu. Ini dia. Wakanda Forever. Dia kata, sit here and roar. Sweat seat, sweat. Wow, what is tu? Wah, Brad Pitt. Ada Shah Rukh Khan. Oh, real lah. Ni siapa ni? Oh, Ryan Gosling. Audrey. Wah, King lah. Tom Holland. Oh, masalah. Suara jai. Wah. Oh, tekan tu mati. Oh, tu tukar lagu. Wow. Dia cahaya ke ni? Oh, dia pergi next section pula. Oh, dia pergi buat bola. Okay, 1, 2, 3. Go. Yeah.
ni yang mencara kat Malaysia tu. Mana Daniel? Nari, nari, cepat, nari. Look at the camera. Tengah-tengah. Itu pun mana ambil dah. Wow, dia gerak betul-betul lah. Wow. Mata dia gerak. Loki, Loki. Downey Junior. Okay. E.T. E.T. Okay, one, two. Okay, dia ni pula. Ni James Bond punya semua. Sean Connery. Arnold Schwarzenegger. Audrey Hepburn. Jennifer Lawrence. And wax. Tengok dia buat wax. Berapa ni? Berapa? Murah ke? Yang murah ni je. Single murah. Mahalnya. Tinkerbell. Okay. Take picture. Track. Kita turun bawah pula. Oh, ni Chamber of Horror dia ni. Nampak hantu. Ni ada gadis ni akan berani. Chamber of Horror. Saya akan berani punya. Ya, yeah, ke? Okay. Percaya ke? Oh, ni orang Islam lah. Shakespeare. And Stormzy. Jalan ke apa ni? Ke nak tidur? Wah, ada breakfast ke? Ish, ni nak makan ke apa ni? Oh, sorry. Habis. Tiga orang main sekali. Tengok dapat berapa. Sama siapa? Dia dan Maggie. Okay. Masuk dari bahagian keluarga diraja. Okay. Okay, 1, 2, 3. The Judy Dench. Aku nak jadi Jess. Apa itu? Ish. Dia ni tak nak? Paul McCartney. Apa dalam tu? Dia nari ke? Lady Gaga. Who is this?
Sheeran pun ada dengan gitarnya. Oh, Kylie Minogue ada. Wah, Ariana Grande lah. Beyonce. Jimi Hendrix. Oh, sorry. Okay, jom kita masuk dekat dia punya ni. Next section pula, turun bawah lagi. Bawah tanah lagi. Okay, jom. So, and then, so slow. Ni zaman-zaman dulu tau. Ni zaman-zaman dulu dekat England. Macam nilah, masih tak ada lampu. Jom, kita masuk. The Blind Beggar. Good afternoon, man. Good afternoon. If you don't want to go inside the chamber, you don't have to go, okay? Quick thing, if you have kids like this, really small ones, and they are quite afraid, please listen to them, okay? Just one adult is needed to be with the kids, and that's all good, and then you can swap, and then you can see the experience. You don't need to afraid them of, okay? Are you okay to go inside? Amazing! I know you smashed because we have murders around, so you don't want to be hatched by now. Yeah, okay. I told you, okay? Well, the news here is going to be great. Ada mami. Kan ni dia gerak-gerak. Kan ni. Ah, tak ada dia gerak. Ni semua orang dia ni, ya. Orang. Jom, kita masuk. Tak ada apa-apa dia ni, ya. Apa ni? Eh, dia rebus orang ni. Kenapa dia rebus? Banyak darah. Ha, bunyi dengan ni je. Yang buat ha tu semua orang. To the cells. Who is this? Jack the Ripper. Aduh, tengok. Jack the Ripper. Untung je lah. I'll keep my word. Yeah. See you, Ripper! Habis dah. Itu je nenek takut. Nangis ke? Nenek je. Aduh. Jom kita naik atas pula.
Mari naik, right, right. Naik, right. Jom. Let's go. Wow. Ini baru ni, dulu tak ada ni. Besar. Woo. Taxi lah, black cab. Four. Yeah, yeah. Go. Go, Jay. Go. Okay. Biar, biar, nanti dia. Dia bawa jalan-jalan je. Cuba, dia bawa. Going back 400 years to the London of Queen Elizabeth I. Whoa. Wah, dia pusing lah. Oh, dia pusing. Huh? William Shakespeare. That is the question. Where it is known. Hantu, hantu. The horror of the great plague. Daniel, mama. Atas. The King of England's baker, who let the bread burn, has been blamed for the Great Fire of London. Oh, you're good. By order of His Majesty King Charles II, Sir Christopher Wren is given the task of rebuilding something. This time, London was built in stone. From the ruins of the fire. Please remain seated. The ride will restart shortly. Please remain in your seats. The ride will be. Wow. Edwin Newton. Ever since the Battle of Trafalgar, Lord Nelson has kept one eye on his celebrations. At the bell, huh? Over 60 years, giving her name to the Victorian age. The spirit of London was immortalized by Charles Dickens. London, the heart of the empire, stood firm against the assault. Kira. These are the sights, the sounds,
colours and the joy of the spirit of London. Terkejut. And habis dah. Okay, buat. Okay, tengok depan. 1, 2. Uyo, ada puasa. Okay, dengan nenek papa ada puasa. Enmin. Jom. Kita nak tengok 3D glass. Oh, ni dah pakai dah. Oh, 4D. Okay. Saya tengah queue. Dia in 3 minutes. 4D. Okay, so kita akan tengok cerita Marvel Heroes. Jom, kita tengok. Okay, jom kita masuk duduk. Popcorn. Kabumbung. Jom, duduk. Jom masuk tengah-tengah. Ah, boleh, boleh. Depan, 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 depan. Sini, sini. If you do have any sort of issues, or you are affected, there's something that possibly can be okay, here. Any of the specialists. If you'll please make your way through that door, the audience is waiting in the theater. After you, this is a lie. This is it. I'm big reveal. I don't know if big is the word I use for either of you. Look. Tu kita pergi ke Star Wars punya tempat. Star Wars punya tempat. Okay, Daniel masuk Star Wars. Okay, tengok sini. Depan sikit. 1, 2. Okay, cepat. Okay. 1. Cepat. 1, 2. Okay, okay, cepat. Okay. Okay, jom. Oh, bersama saya ke Jabar. Oh, C3PO. Okay, kita dah habis. Best lah, best gila. Okay, exit dah. Macam-macam ada. Berapa ringgit ni? Saya tengok berapa satu? 24 euro, eh pound. Jom kita keluar. Ha? Tapi lah dia orang ada franchise dengan Mungkin Gallery. Apa dia kata? Masa dengan Avengers
Mama nak beli cawan lagi ke? Benda tu so? Itulah pasal. Jom kita tengok. Harga berapa teka? Kau ni? 6 euro, saya tak percaya. 6 euro je? 6 pound. 6 pound. Kita berada di London. 6 pound. Okay, let's go. Banyak lagi merchandise kat sini sebenarnya. Ya, banyak. Ni antara yang ada lah. Okay. Berat juga dia punya ni. Nak gambar? Tapi, main Malaysia. Nampak main Malaysia. Apa? Ya, tu dia. Malaysia. Oh, baju cantik underground. Berapa? 70 pound. Okey, mahal jugalah. Memang cantik dah ni, Ma. Kau ni? Semua ada? Berapa harga ni? 16 pound. Collage.